Sini papa demo sikit. Papa tunjuk macam ni. Okey, starting kat sini. Pom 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 pom. Pam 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 pam. Yahoo! Jom sini, jom sini, duduk duduk duduk. Tak mau ke sana. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel Cemboy. Hai, macam tu je gaban. Okay guys, hari ni Cemboy nak training. Ha, Cem, Cem nak training mana satu ni, Cem? Basikal ke motocross? Ini. Tak boleh lah, papa rasa tak boleh ini. Sebab, ini papa. Okay, sekarang ni Cem tengah belajar nak imbang basikal dan nak imbang motor. Faham tak? Sekarang ni Cem tak pandai imbang lagi. Motocross ni Cem tak boleh bawa lagi sebenarnya. Cem kena mahirkan ataupun kena biasakan imbang imbang basikal. Faham tak? Okey, hari ni papa dengan Cem nak buat satu track. Track yang simple, Cem. Cem kena Cem. Ha. Cem nak lalu lecak tak? Janganlah. Nanti Cem jatuh. Kalau nak. Nak, kalau nak kena pakai boot. Kena pakai helmet, kena pakai boot. Jom, kejap lagi Cem, kita buat track. Cem kena lalu track tu sampai Cem dah biasa. Ha, kalau jatuh, bangun. Jatuh je bangun. Faham? Faham. Faham tak faham? Faham tapi... Tapi apa lagi? Tapi boleh basah lah. Basah kat mana? Dekat sini dengan sini. Okay guys, basikal Cem ni... Alah, belum basikal belum ada brake. Oh, tak ada brake lagi. Cem, motocross ni hari ni jangan bawa dulu. Cem kena biasakan imbang dulu. Dah mahin imbang basikal, baru papa bagi bawa motor. Faham tak? Kalau tak, nanti papa susah nak kena pegang Cem, kena kejar Cem. Okay, jom. Tak ambil masa, jom kita buat satu track yang simple untuk Cem training basikal. Jom. Tapi Cem tak nak masuk lecak. Okay, tak lah. Jom kita buat yang simple-simple je. Cem motocross. Jom kita buat Cem nak yang ni, Cem masuk lecak. Lecak? Lecak. Dah lah, jom kita buat track dulu. Wiyo. Okay guys, nanti kita buat dua angle kamera. Satu dekat dada Cem, satu kita pakai tripod. Ataupun papa kena kejar dia pegang GoPro. Dia Cem. Alah, aku buka buat apa? Maaf bos. Nah, Cem, training. Kau yang ni buat apa? Guys, sekarang ni kita nak start buat Cemboy punya track. So, track kali ni simple sangat. Kita kena buat bulat je. Ha. Alah, kena bulat. Bulat je. Cem kena training dululah. Kalau dah laju nanti, dah pandai, tak jatuh, barulah. Okay, insyaAllah kita akan buat track yang simple. Track yang simple untuk Cem. Cem je ni. Allah Akbar. Okey. Sini Cem. Apa nak tolong buka apa? Sini pula. Jom sini. Okey guys, tracknya macam inilah. Simple. Sangat-sangat. Jangan ketuk eh. Ah, ketuk. Baik-baik jangan ketuk tangan papa pula. Okey dah, apa pula? Eh, mati je dah cucuk lah. Eh, serumput lho. Bak, sejam. Bak. Okey, Cem, sini tolong papa Cem. Ha. Kita gunakan tali yang ada. Apa ni, Pak? Ini namanya tali. Tali apa? Tali. Tak. Busing bulat mana ni, Pak? Cem tengok je lah. Gaya Cem pun silap sana.
Tak ada. Buat macam ni. Macam tu. Apa? Oh. Simple je. Macam ni je. Simple kan? Simple gila. Ha, itulah. Kacang, kacang. Alah, kacang ketot. Hilang satu-satu. Yang bukan, yang bukan. Alah, kacang ketot. Hilang satu-satu. So, kita buat track dia simple. Tidurlah, untuk pemulaan. Tidur. Nanti dalam hari, barulah. Kita buat track yang begit-begit sikit. Eh, mana guys? Oh, tu. Guys. Alah kacang ketot, bilang satu-satu. Tidur adik tidur, takutlah burung hantu. Burung hantu bawa dapur. Burung hantu bunyai. Duduklah bawa dapur. Cem, jangan asyik lali tu, Cem. Derok, derok di mengai, ada yang akan duok. Siapa? Cem, nanti Cem. Sabar Cem. Belum siap Cem. Cem nak lalu lecak kan? Ha? Lalu lecak kan? Pergi pakai boot, pakai boot. Pergi boot? Ha, nak lalu lecak kan pakai boot? Tapi boot Cem. Apa ni? Basah apa? Tak apa lah. Basah je. Tinggi bah. Okay guys, track cemboy hampir siap. Lagi sikit je. Sikit. Woi. Susah ni. Koman macam jatuh-jatuh. Oh, salah. Wow. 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 Cem, rek motocross Cem hampir siap, guys. Ini bukan motocross, Pak. Oh, kira motocross saja. Main motocross saja. So, track ni kecil tapi dia punya ukuran lebar dia besar. Eh, apa? Nanti kat situ je nak lalu. Eh, diamlah. Papa tahulah nak buat. Wow. Harap cukup lah tali ni sikit ni. Cemak, cemak on tak? Sikit lagi nak habis. Of course. Oh, ngam-ngam guys. Okay, Cem, dah siap lah. Siap. Cem, kenapa cangkul? So, track Cem dah siap. Sekarang kita nak alih meja-meja ni. Cem, dekat batu-batu ni Cem hati-hati sikit eh. Sebab ni tajam kalau Cem jatuh sakit. Pancit. Apa? Pancit. Sakit. Oh, sakit. So, motocross ni kita sandai lah kat tepi ni. Bukan motor kau saya tongkat ke? Hop. Wah. Kena kacak ni. Okay guys, kau boleh perhatikan. Cem boy punya track dah siap. Patang so macam lah. Starting kat sini. Sini papa demo sikit. Papa tunjuk macam mana. Okay, starting kat sini. Pom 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 pom. Masuk letak sikit. Duduk. Korang sini. Lalu lecak juga. Ha, macam tu je lah track dia. So kalau nak lalu lecak boleh. Tak nak lalu lecak pun boleh. Faham? Okay guys, nantikan Cem Boy training track motocross di belakang rumah Cem. Ini belakang rumah. Sekejap, Papa nak ambil kakak sekolah sekejap. Alo. Sekejap lah. Abah, sekejap. Boleh tak?
belajar macam mana nak starting. Bereskan. Starting. Okay, sebelum papa ambil anak sekolah, naik dulu. Okay. Oi, oi. Satu kaki. Kita papa tunjuk dulu lah. Ya, papa tunjuk dulu. Sini, cem naik. Satu kaki cem tahan sini. Satu kaki pedalnya ke atas. Kan? Tu cem tekan sini. Cem tolak sikit. Ni tolak. Faham? Okay. Kaki ni tolak. Kaki ni sambil kayu. Macam ni. Tengok tau. Ni tekan, ni tolak. Ah, oh, patutlah. Ha. Aje dah tolak tapi je terus kayu je. Okey, cepat. Ni kayu, kaki ni tolak. Okey, tu, dua, tiga. Tolak kami kayu. Yeay! Yeah. Mana guys, starting. Kau nak jump kau nak? Kau nak jump kau nak? Okey, good. Motor lecak, motor cross bunyi sikit, kau cangkul. Wah, kuat sikit. Ah, jatuh. Berdebang. Push. Okey, itu saja demo daripada Cemboy. So, Papa nak ambil kakak balik sekolah agama sekejap. Cem, nanti jumpa lagi tau. Okey. Papa, lepas tu nanti sambung kau. Alright.